UMNO dengan DAP ni, oi, tak boleh bertembung saudara, ha, tak boleh nak bertembung ha, hebat ha, ha, per, uh, pertarungan dua parti ni kan? ha, punya sensitif punya UMNO DAP ni, tapi akhirnya DAP membuktikan bahawa dia bukan parti yang resis dia bukan parti anti-Melayu dia bukan parti anti-Islam dan dia tidak resis maksud saya tidak resis dari segi mana, dia tak peduli engkau apa agama apa, bangsa apa. Tapi kalau aku bagi sokongan pada engkau, aku, maksudnya aku yakin bahawa kau boleh menjadi kerajaan. Kan? Terima kasih, Ahmad Zafian. Ha? Kalau kita ikut logik, tentulah DAP akan memberikan sokongan kepada PAS. Sebab PAS ni, parti Islam. Ha? Parti bawa nama agama. Parti Islam. Tentulah DAP akan fikir, kalau kita nak kerajaan yang bagus, kita bagilah parti Islam pemerintah. Ha? Parti Islam. Ha, agama yang menolak rasuah, agama yang menolak fitnah, agama yang menolak resis. Kan? Tentulah DAP akan lebih tertarik kepada parti PAS. Dan dia akan beri sokongan kepada PAS untuk menjadi kerajaan di Perak. Tetapi kenapa DAP membuat pilihan untuk bersama dengan Barisan Nasional? Ano, khususnya di Perak. Sebab DAP dah kenal parti PAS tu apa dia? Dulu dia tak kenal sebab tu dulu kawan dengan PAS lama. Ha? PAS berkawan dengan DAP pun lama. Kan? ah ha, dulu DAP kenal PAS ini sebagaimana dia mengenal almarhum Tok Guru Aziz. Terima kasih Ahmad Sofian di YT. Ya. Dia mengenali PAS bagaimana dia mengenali watak dan akhlak almarhum Tok Guru Aziz. Sebab itu DAP masa itu tidak ada takut dan bimbang ya, untuk menyokong PAS. Kan? Bantu PAS dalam kempen. Tetapi ya, bila tiadanya lagi tokoh seperti almarhum Tok Guru Aziz, maka DAP menilai pula kepimpinan selepas itu. Dan akhirnya DAP pula melihat Di dalam PAS tidak ada lagi pemimpin Yang sebijak ha, Yang punya adab dan moral Seperti mana Almarhum Tukguin Aziz Bahkan lebih teruk daripada itu Bahkan lebih teruk daripada parti yang lain Pemimpin PAS ini Sebab itu akhirnya DAP mengatakan ha, Walaupun dia berseteru dengan UMNO Ini puluhan tahun Dia berkawan dengan PAS ini lama Berlawan dengan UMNO ini pun lama Tapi akhirnya DAP membuat keputusan Lebih baik dia memilih UMNO berasal nasional untuk membentuk kerajaan negeri di Perak dengan sokongan daripada DAP lah maka menteri besar Perak Syarani itu dapat ditabalkan. Hmm. Ha. Kan? Itu sejarah. Kerjasama AMNO berasal Nasional dengan DAP di Perak ini termasuk juga Pakatan Harapan ya ha? yang banyak DAP lah dalam Pakatan Harapan yang menang kerusi. Ha? Kerjasama AMNO berasal Nasional di Perak dengan Pakatan Harapan DAP juga terbentuk sebelum kerajaan perpaduan terbentuk di peringkat pusat. Mana keputusan yang berani dibuat oleh kedua-dua parti. Ya, yeah? DAP dengan AMNO. Ha. di pusat tak terbentuk lagi. Kan? Yeah? Kalau di pusat terbentuk, ah ha, itu bi biasalah bila dah pusat terbentuk, tentulah negeri-negeri akan ikut. Masalahnya sekarang ni apa yang berlaku? Perak Perak menubuhkan kerajaan paduan terlebih dahulu. Terima kasih Isa. Perak menubuhkan kerajaan paduan terlebih dahulu, kemudian barulah Pusat. Ha, terima kasih Maligai NYT Ya Maksudnya apa? Di Perak DAP dan Belasan Nasional memulakan kerjasama Dan membuktikan kerjasama itu utuh sampai Hari ini. Kan ha. Tak ada timbul Persoalan mengatakan oh DAP Terpaksa bersama dengan UMNO Sebab Anwar dah terima Zahid di Pusat. Tak Dan UMNO Perak pun Ha? tak boleh kata saya terpaksa berkawan dengan DAP kerana Zahid dah berkawan dengan Anwar tidak sebelum Zahid berkawan dengan Anwar ha? UMNO Perak dan juga DAP Perak membuat keputusan mereka harus membentuk kerajaan di Perak sedangkan DAP ada pilihan dia boleh kembali merujuk kepada kawan lama dia dia lebih, dia lebih kenal PAS berbanding dengan UMNO waktu itu kan ha, DAP dengan PAS ni 12 tahun seorang kalau ikut logik akal tentulah DAP akan berikan ya, sokongan kepada PAS sebab kawan lama belas tahun bersama dengan PAS dengan AMNO tak pernah lagi tak pernah lagi dalam sejarah DAP berkawan dengan AMNO ni ha? puluhan tahun mereka berlawan kan tapi kenapa DAP mengambil risiko dan AMNO juga mengambil risiko untuk membentuk kerjasama dengan AMNO dan AMNO untuk kerjasama dengan DAP dan PH ini Ha? sebab apa? Sebab mereka dapat menggambarkan bahawa Anwar di peringkat pusat sekiranya dia jadi perdana menteri, ya, gabungan kerajaan perpaduan itu akan lebih mantap dan jitu lagi. Kerana Anwar mempunyai rekod track record, ya, sebagai seorang pemimpin yang tidak tidak resis, Tidak jumut, ya, tidak taksub. Kalau dia berbicara tentang Islam dia akan berbicara tentang Islam dengan cara sederhana. Seperti mana yang Islam anjurkan. Ya, kalau dia berbicara tentang Islam, dia tidak akan bermain dengan slogan-slogan untuk menyedapkan telinga kita mendengar. Seperti mana parti-parti lebay, -parti bila bercakap tentang Islam, ya, ucapan-ucapan uh, dia hanya untuk menyedap halwa telinga kita saja. Cerita pasal hudud, RU355, tutup kedai judi, tutup kedai arak, ini semua yang keluar daripada mulut pimpin-pimpin PAS -pimpin. ini. Ya? Ha. Untuk orang Islam, Islam ni terpengaruh. Oh bagus parti ni. Parti ni nak buat hudud. Bagus parti ni. Parti ni nak tutup kedai judi. Bagus parti ni. Parti ni tutup kilang arak. Kedai arak dan sebagainya. Kan? Ya. Tapi bagi Anwar tidak. Bagi Anwar, ya, musuh Islam itu sendiri bukan ya, bu musuh Islam yang utama. Ya, yang utama. Yang menjatuhkan imej Islam. Ya, kebanyakan kerajaan jatuh ini. Ha, kerjaan kerajaan itu tumbang ataupun negara-negara Islam yang miskin bukan kerana masalah orang berjudi bukan masalah bukan masalah orang minum arak memang benda itu diharamkan kan tak ada siapa yang mengatakan halal judi arak ni tak ada sebab itu undang negara kita semenjak dulu lagi ha? dah ada undang, undang larangan orang Islam minum arak larangan orang Islam berjudi dah mana ada pun kan tapi itu bukan perosak kepada sebuah negara Islam sebuah negara Islam itu rosak sebab negara Islam itu tercemar imejnya sebab negara Islam itu jadi miskin kerana pemimpin-pemimpin politik mereka yang rakus, yang rasuah, yang tak reti nak menguruskan negara. Itu yang merosakkan. Banyak negara luar di dunia, dunia Islam yang lain, ya, negara Islam, ulama jadi pemimpin mereka, jadi presiden mereka akhirnya tu. Sebab apa? Apakah kerana agama? Apakah kerana agama yang mereka perjuangkan? Tidak salah. Tapi mereka tidak bijaksana. Ya, tidak ada hikmah di dalam pemerintahan negara. Ha? dapat kuasa saja terus laksanakan dulu pernah pemerintahan Taliban. Memerintah. Dapat je kuasa terus larang orang perempuan keluar. Ha? nak belajar tak boleh jadi cikgu tak boleh. Ha, duduk, dia kau kuasa dengan undang tu. Apakah itu ajaran Islam? Dulu pemerintahan Taliban dahulu. Sekarang ni ada sederhana sikit lah. Ha? nampak sikit perubahan. Pemerintahan Taliban dulu. Keluar saja, seorang diri dengan kedai apa tak boleh. Kan? ah ha, tutup habis. Nampak biji mata je. Cikgu tak boleh berjaga cikgu. Perempuan tak boleh buat kerja. Tak dibenarkan bekerja. Kan? ah ha, itu secara mendadak. Kan? Akhir tu mang Rosak negara itu. Maju tak negara negara yang diperintah oleh Taliban? Tak maju. Tak ada siapa pun takut. Tak ada siapa pun gerun negara tersebut. Kan? Sebab engkau meraksanakan ah ha, Islam itu secara emosi. kan, ha, Tidak ada kebijaksanaan. Yang bukan Islam ataupun musuh-musuh Islam ini dia takut kepada sebuah negara yang negara Islam yang diperintah mengikut apa yang diperintah oleh Islam dan negara itu maju. Ha? Kalau nak Islam mengatakan rasuah itu musuh utama pemimpin itu akan jalankan, laksanakan dasar iaitu tidak ada rasuah. Mereka akan memburu perasuah-perasuah ini. Kan? Ha, kita tak ambil jalan mudah. Kita nampak mudah saja. Oh ras, uh, Islam ni tutup kedai judi, tutup kedai eko, ah ha? tutup kedai arak. Pada kita, Allah sana Allah Islam. Tak. Kan? Betul, benda tu haram. Dan kita ada undang-undang melarang orang Islam minum arak. Melarang orang Islam berjudi. Kan? Tetapi masalah akhlak, moral orang Islam ini bukan kerana tutup kedai arak sahaja. Bukan kerana tutup kedai judi sahaja. Banyak bukti yang kita, kita boleh tunjukkan. Negeri-negeri yang telah melaksanakan apa ya, aturan tersebut menutup kedai judi dah masalah moral masih berlaku saudara. Di Kelantan, Terengganu contoh. Kan? Tutup kedai judi. Kan? Akhirnya berlaku kes sumbang mahram, rogol. Ya? Ada budak umur 11 tahun menghamilkan wanitanya berusia 15 tahun. Kan? Nak salah siapa? Kedai judi dah tutup dah. Kan? Kedai judi tutup dah. Ada berlaku juga di Kelantan. Ya, guru. Ha? jadi warden kepada asrama perempuan. Ha? Bukan bu bu sekolah itu bukan di bawah kerajaan pusat, bawah kerajaan negeri. Ha? warden seorang lelaki ha? di di dilantik sebagai warden jaga asrama perempuan. Last kali apa berlaku? Berapa orang perempuan jadi mangsa dia? Sudah so, boleh google lah. Kan? Tutup judi di Kelantan. Tapi berlaku tak? Berlaku. Maksudnya ada benda yang tak kena. Kan? Keutamaan kita tu. Kan? Sebab tu saya selalu sebut. Ya? Ha? Ha. negara ini rosak, ekonominya teruk dan sebagainya. Bukan kerana orang, beberapa orang kerat orang Melayu, orang Islam yang langgar arahan yang pergi berjudi. Kan? Bukan anak muda ataupun orang tua-tua. Ha? Ha, beberapa kerat orang yang pergi berjudi tu maka runtuhlah sebuah negeri ataupun negara yang diperintah uh, oleh pemimpin Islam tak ha? negara itu jatuh kerana apa berlakunya pemimpin-pemimpin yang rasuah pemimpin-pemimpin yang menyakau dia tak berjudi ha? dia tak minum harap apa pemimpin tu dia tak berjudi pun pemimpin tu tapi apa dia buat dia menyakau bagi anak abis ni ha? ada bekah pemimpin yang menantu dia sebab sekarang tak balik apakah pemimpin tu main judi tak Apakah pemimpin itu bina marak? Tak. Kita yakin dia tak judi, kita yakin dia tidak bina marak. Keluarga dia pun tak berjudi, keluarga dia tidak bina marak. Tapi apa dia buat? Kan? Belasah duit rakyat. Kan? Ada pemimpin yang keluarga dia bagus, semua berdutuk. Kan? Adalah tutup, ramai, betul. Tak semualah ha? keluarga. Ha. Berdutuk, tutup aurat sebagainya. Dan mereka tidak berjudi, mereka juga tidak bina marak. Apa dia buat? Simpan duit 170 juta dalam kondo. Simpan jongkong sampai tujuh juta. Waktu bila? Waktu COVID. Kan? Waktu mentah mereka. Kalau COVID. Tak boleh nak bantu rakyat. COVID. Kerengga. Banyak kerengga. Kan? Ha. Tapi nak pikul jongkong. Tak, oh, tak ada masalah. Tak ada pula gangguan kerengga. Boleh pula pikul jongkong masuk kondom simpan. Kan? Ha. Ini yang berlaku. Apakah Mahmat Rempik tahu kisah ni? Mereka dah tahu. Kan? Mereka diburu. Sungguh so katanya, mereka lah anak muda inilah merosak negara. Ah ha, kita dicanangkan bahawa anak muda ini perosak kepada negara. Anak muda ini yang kaki berjudi inilah merosakkan negara. Bina marah ini, ini masalah. Ke kaki pergi karaoke, kaki pergi dandut inilah merosakkan. Tidak selera Kan? Betul mereka lakukan kesalahan. Betul ada di sebahagian mereka melakukan maksiat. Kan? Tapi tak sampai lagi merosakkan negara. Yang merosakkan negara kita, runtuh ekonomi kita, no. Pemimpin yang di atas sana tu. Ha? yang ada kuasa sebagai pemimpin yang diberi amanah sebagai pemimpin mereka terlebih dahulu merosakkan negara mereka terlebih dahulu menghancurkan negara sebelum budak-budak ni budak-budak ni kalau menjudi dosa dia dengan Tuhan nak kan ha berdosa atau tak berdosa kan ha? bertaubat dengan Tuhan ya mudah-mudahan Allah terima taubat dia kan kalau dia beretikat tidak mahu mengulangi ha? Ha? untuk mereka berjudi Ya, insyaallah akan Tuhan terima taubat Tapi bagi pemimpin-pemimpin macam ini kan tak cukup dengan bertaubat dengan Allah Subhanahu taala. Ha? Keluar air mata darah pun engkau bangun pagi-pagi bangun setengah malam ya, minta ampun dengan Tuhan, keluar air mata darah sekalipun minta ampun dengan Tuhan tapi selagi jongkok emas ha? selagi jongkok itu masih ada di kondok, selagi beratus -juta, juta masih ada kamu simpan. Apakah Tuhan akan terima taubat kamu? Hak-hak yang kamu ambil tidak dipulang kepada ha? yang berhak. Kan? Ha, itu beza dia. Ha? Beza perbuatan jahat, perbuatan yang dosa besar yang dilakukan oleh pemimpin berbeza dengan perbuatan dosa yang dilakukan oleh rakyat yang ada di bawah. Kan? Kita sebagai manusia tentu melakukan dosa. Ya, bezanya dosa kecil, dosa besar. Kan? Bagi yang di bawah, kita wawarkan. Oh, ini anak muda dah rosak akhlak anak muda kuat berjudi ah, ha? bangun pagi ah, ha? berjudi kita nak war-warkan cerita-cerita ni tapi kita tidak war-warkan pemimpin-pemimpin bila dapat kuasa saja ha? ha? mereka menyakau sebab apa kita tak war-warkan sebab kadang-kadang kita pun terlibat kita pun dapat daripada hasil sakawan mereka kan ha? ah ha, dalam parti politik ni kita pun nak sikit kan ha? ah ha, kamu dapat banyak bagilah sikit boleh kami sokong kamu Ha, itu masalah dia. Sebab tu susah pemimpin ni. Ha? susah orang-orang di bawah ni nak tegur pemimpin. Sebab pemimpin tahu kelemahan kita. Ha, suap aja mulut kita, kita tak boleh, tak boleh nak, nak tegur. Kan? Hmm. Tak boleh nak bising lah. Ha? Kau bising-bising, kata ke aku. Oh, Okey tak apalah, kau nak apa sebenarnya. Kan? Ha, kenapa projek? Aku bagi projek. Ha, diam, duduk dia diam. Itu cara dia. Lepas tu kita belasah budak muda Kan? Kadang-kadang kopi tu ah? Pakcik-pakcik dia kena kopi tu Kalau sembang kat kedai kopi Oh, orang empat budak muda bukan main Kan? Haa, ah, mengatakan buda. buda budak muda bawa ni keperlu budak Budak-budak kampung ni ni lah Budak-budak kampung Napolah nak jadi budak kampung ni Hari-hari ah, buat motor Laju-laju Merempit sana Lesen tak ada Helmet tak ada Berjudi Kan? Orang empat budak muda kena kopi Kan? Yang dia ni dapat daripada YB dapat daripada menteri duit rasuah hmm. budak muda tu Merempit duit poket dia kan dia berjudi pun duit poket dia yang kamu ni sudah mengatakan kat dia kamu terdarah tu dia rakyat yang kamu sokong lah pemimpin menyebarkan khas fitnah kazaf dan sebagainya kan bahkan ada pemimpin yang pernah mengaku murtad pun kau sokong lagi bagus si sapik tu oi sodap dengar dia bercakap pandai dia bercakap Si sapik tu. Ha. Sokong sapik kan. Ha. Walaupun orang tu mengaku dia pernah murtad. <laughs> Sekarang ni biar dia balik selalu. Isu murtad dia. Tapi biasalah dia spin. Kan? Dia dah taubat lah. Dia kata dia pergi sana lah. Pergi sini apa pun kan. Ha. Tu. Yang itu dia seretkan dalam hakam, dalam ceramah-ceramah lebay. Ha? Heret si sapik tu ceramah. Kan? Ha. Tati Islam. Nak perjuangkan Islam. Nak buat hudud. Dia tahu tak dari segi hudud ni kalau orang murtad apa hukum dah? Kalau hudud dia sana kan, ya, orang murtad ni apa hukum dah? Kan? Kau ada cerita canang hudud, hudud, hudud lah sekali. Orang yang pernah murtad, yang pernah mengaku keluar Islam ini, kau bawa lah pentas ceramah kau. Baguslah tu. Dan kita pun takbir kau buat. Kan? Ha, Sapi bercerama, takbir, takbir, kata Bala'on.